Assalamualaikum dan haluhai semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Berkongsi tentang general overhaul kereta Azia yang menggunakan enjin 1KR. Okey, bahagian bumper kita perlu lepaskan. Okey, anda boleh cek di bahagian video-video saya ada menunjukkan cara membuka bumper Azia. Jadi tayar kita kena buka dan drive sub kita kena cabut Okey, kalau kita tengok sebelah sini, okey, sebelah sini pun tayar saya sudah cabut, ada sub pun saya telah keluarkan dari sana. Okey, ini perlu untuk kita ataupun memudahkan kita menurunkan enjin ini nanti. Okey, beginilah keadaan enjin kereta Azia ini. Kalau kita nampak di bahagian kereta ini sangat bersih, tidak juga sangat bersih lah. Kalau kita tengok keadaan dia tidak leaking engine oil, tapi kita jangan terpedaya dengan cover hadapan saja ya teman-teman. Okey, nanti saya akan tunjuk kenapa kereta ini perlu melakukan general overhaul. Okey, bahagian ini kita akan lepaskan terlebih dahulu, tapi sebelum tu saya sarankan anda semua mengambil video ataupun gambar lah, okey, agar memudahkan kita proses pemasangan nanti apabila kita lupa. Okey, sebelum kita buka bahagian enjin, perkara yang pertama kita perlu lakukan adalah mengeluarkan gas aircon kereta. Okey, kalau kita tidak keluarkan, kita main buka saja. Kalau kita lepaskan piping aircon, nanti akan meletup lah, gas akan keluar. Okey, bahagian soket ini kita perlu lepaskan dan bahagian besi atau bracket ini kita perlu cabut lah. Okey, kalau nampak di sana saya telah buka piping aircon lah. Okey, kerana kita mau melepaskan ataupun mencabut kondenser ini. Okey, kalau boleh nampak di bahagian video ini ada sedikit geseran di bahagian piping aircon, tapi tidak apa, piping ini masih boleh digunakan. Jangan saja bocor ya teman-teman. Okey, sebelum kita keluarkan radiator dan kondenser, kita perlu buka tabung air radiator terlebih dahulu. Okey, kabel soket kompresor pun telah dicabut. Okey, jadi sekarang ini proses membuka radiator, hose bahagian atas ini dan bahagian bawah telah saya cabut dan soket pun telah saya lepaskan, soket fan ya teman-teman. Okey, radiator telah dilepaskan. Kalau kita tengok enjin Azia ni teman-teman, sangat bersih. Okey, seperti kita tidak perlu melakukan general overhaul. Kenapa kita perlu lakukan general overhaul kereta ini? Nanti saya akan tunjukkan kepada anda selepas ini. Okey. Semua kabel, wayar, soket, hose, piping aircon dan sebagainya perlu kita lepaskan. Okey teman-teman, kita perlu lepaskan semuanya agar memudahkan kita menurunkan enjin ini nanti. Okey, kenapa kita perlu general overhaul kereta ini? Kamu boleh tengok di bahagian dipstick ini. Ini adalah kesan engine oil lah yang menjadi karat. Okey, untuk kepastian kita buka cap, kita tengok minyak hitam telah jadi begini teman-teman.
Kalau orang panggil apa, orang putih panggil, dia bilang apa nama tu, slug lah, lebih kurang it's sound like that lah. Okay, because English is not our mother tongue language. Semen cakap orang putih lagi. Okay, inilah kenapa kita perlu general overhaul. Ini disebabkan kita tidak jaga minyak enjin kereta lah. Okay, minyak enjin kereta kita perlu servis mengikut jadual yang telah ditetapkan ya teman-teman. Okay, kabel-kabel seperti saya katakan tadi kita perlu lepaskan. Okay, untuk makluman kamu, ini merupakan video yang menggunakan audio suara saya. Ini adalah video kedua, jadi still nervous lagi ya. Minta maaf, minta ampun sekiranya ada kesilapan dari segi percakapan dan bahasa saya lah. Maklumlah, masih nubis kubis lagi orang cakap. Okey, bahagian kabel soket perlu lepaskan lah. Sensor-sensor kita perlu lepaskan. Okay, perkara pertama yang kita perlu ingat adalah laluan-laluan hose, wire, piping dan sebagainya lah, piping aircon lah teman-teman. Semua ini kita perlu ingat. Oke, kita akan keluarkan kotak hitam air filter selepas ini. Kerja-kerja melepas dan menyelenggarakan enjin ini bukan senang ya teman-teman. Dia memerlukan mental yang kuat. Oke. Jadi kita cek di bahagian air filter, tengok air filter pun perlu ganti ya teman-teman. Selepas ini kita gantilah, memang banyak kabuk sana. Okey, ini adalah throttle body Asia. Okey, terlebih dahulu kita buka bahagian ini. Okey, kereta ini ataupun kereta Asia ini dia menggunakan 3 silinder ya teman-teman. Ini adalah coil plug 1, 2 dan 3. Gas nut ini perlu dilepaskan. Okey. Kita buka dengan menggunakan spanner T10. Okey, dan seterusnya kita melepaskan kabel clip. Kita menggunakan kuku kambing. Saya panggil ni kuku kambing. Ini special tools ya. Kita kena buka klip, kabel klip dengan hati-hati supaya kita boleh pakai semula. Okey, sensor ataupun kabel sensor di bahagian air filter ini telah kita cabut, dan hose yang pertama kita lepaskan. Okey, kita simpan dekat tepi dulu teman-teman. Dan hose yang kedua berada di bawah ya. Ya, seterusnya kita melepaskan hose air filter yang menghubungkan dari air filter ke cover head gasket. Cover head gasket. Cover head saja teman-teman. Ini terlebih advance nih. Maklumlah, baru kali kedua kita menggunakan audio suara. Okey, ini kita clip, kita just tarik ke atas dan kita pusing seperti ini. Okey, seterusnya kita melepaskan kabel soket coil plug. Okey, enjin ini menggunakan 3 plug, 3 piston, sebab ini adalah 3 silinder teman-teman. Jadi untuk makluman kamu,
engine yang menggunakan 3 silinder ini, kalau dalam time idling dia bergegar, itu perkara normal. Kalau kamu pergi service center Pro 2 pun jumpa itu chief mekanik, dia akan cakap perkara yang sama, sebab dia menggunakan 3 piston. Kalau mau engine steady, pakailah 4 piston. Oke, seterusnya kita melepaskan kabel soket, grounding untuk alternator. Macam biasa, kita kena lepaskan klip dengan berhati-hati agar kita boleh memakainya semula, teman-teman. Oke, klip di bagian ini kita telah buka, dan seterusnya di bahagian cover head kena buka dengan teliti ya teman-teman. Tidak boleh kelang kabut, sebab kalau kita kelang kabut nanti bukan lagi tambah senang kerja, dan kalau ada wire putus itu tambah kita punya kerja lah. Oke, jadi kena hati-hati proses melepaskan kabel dan wire-wire ini. Oke, penuh kesabaran. Sabar itu kan separuh dari iman. Oke, seterusnya kita melepaskan soket temperature sensor serta soket untuk sensor ini ya teman-teman. Oke, itu adalah skill ataupun cara untuk melepaskan ball nut. Kita kena hantak dia menggunakan tangan. Kita tidak boleh tolak terus, nanti tangan kita yang cedera parah. Tidak juga parah lah. Kalau kita terus tolak ataupun tarik, takut terlepas, nanti tangan kita bisa cedera dong. Oke, terdapat lagi satu klip di bagian sini. Skill untuk melepaskan klip seperti ini ya teman-teman. Untuk kereta fuel injection, dia memang banyak kabel, banyak sensor. Oke, lebih rumit daripada carburetor lah. Oke, seterusnya kita buka kabel klip di bagian sini. Oke, saya harap perkongsian kali ini dapat memberi manfaat serba sedikit buat Anda. Minta ampun, minta maaf kepada abang-abang yang pro-pro di sana. Maklumlah saya ini budak baru belajar. Jadi apa yang pengalaman ataupun apa yang saya dapat, saya coba sampaikan kepada orang ramai di luar sana lah. Oke, seterusnya kita melepaskan soket injector. Oke, kereta ini 3 silinder, 3 piston, 3 coil plug, 3 juga dia punya injector. Oke,
selesai kita buka kabel dan soket di bagian ini. Dan jangan lupa teman-teman, ada soket lagi yang tertinggal di bahagian belakang ini. Oke. Nah, ini satu ada lagi. Sudut yang square lah. Karena hati-hati buka. Oke, nanti hose minyak ini kita akan campur juga. Campur dengan hati-hati. Oke, ini klip exhaust. Oke, ini adalah video part pertama cara menurunkan ataupun perkongsian serba sedikit perjalanan general overhaul kereta Azia ya teman-teman. Nanti part yang kedua akan menyusul selepas inilah. Oke, bahagian bawah ada beberapa kabel lagi kita kena lepaskan, yaitu di bahagian starter teman-teman. Jangan lupa grounding dan soket perlu dilepaskan. Oke, kita boleh buka ball nut di bagian mounting. Jangan lupa kita jack engine ya teman-teman. Oke, sekian perkongsian daripada saya. Kita jumpa di part 2. Bye bye.